Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Ahmad Afif bin Ahmad Muhtar Yasin, Presiden Pembimbing Pelajar Islam Kelantan PPIK. Pada hari ini ingin mengupas secara ringkas berkenaan tentang tajuk mahasiswa dan politik. Di dalam tajuk mahasiswa dan politik, kita mempunyai beberapa persoalan asas. Dan pada hari ini, persoalan yang ingin saya kupas adalah berkenaan tentang peranan mahasiswa di dalam masyarakat dalam menjamin kestabilan politik. Apakah peranan mahasiswa selaku mahasiswa dalam menjamin kesepaduan masyarakat untuk memastikan kestabilan politik? Dari sudut pandangan saya selaku anak muda dan selaku seorang mahasiswa, mahasiswa seharusnya bertindak sebagai generasi yang disandarkan harapan oleh masyarakat apabila masyarakat memerlukan satu penilaian yang kukuh terhadap isu-isu politik. Kerana itu, di dalam aktivisme gerakan pelajar, seringkali dilaungkan tentang moto-moto seperti mahasiswa sebagai juru bicara rakyat, mahasiswa sebagai ejen pembangunan negara, dan juga tentang mahasiswa ejen perubahan. Kesemua moto-moto ini melambangkan tentang peranan yang harus dilakukan oleh mahasiswa dalam menjamin kesepaduan rakyat untuk memastikan tentang kestabilan politik. Inilah peranan utama mahasiswa bagi menyatukan masyarakat dari sudut menjadi generasi yang disandarkan harapan dalam menanam budaya ilmu di dalam diri mahasiswa. Apabila seorang mahasiswa mempunyai adab terhadap ilmu, mempunyai nilai setia dan jujur kepada kebenaran, mempunyai nilai kepercayaan kepada timbang tara ilmu, mempunyai keyakinan terhadap penilaian yang diasaskan kepada ilmu, maka pada tahap itu kita dapat memastikan bahawa generasi mahasiswa ini adalah generasi yang melakukan penilaian, generasi yang melakukan timbang tara tentang suatu isu politik berdasarkan kerangka ilmu dan ilmu pengetahuan, bukan berdasarkan sentimen politik. Ini adalah cara yang terbaik untuk kita memastikan generasi muda dan mahasiswa tidak terikut-ikut dengan sentimen politik, kerana ilmu adalah kuasa. Dan itu adalah satu penyelesaian yang lebih konkret dalam kita melahirkan generasi yang bersifat matang untuk menyantuni setiap isu politik. Persoalan ketiga yang ingin saya kupas pada hari ini adalah berkenaan tentang adakah mahasiswa diberikan hak untuk bersuara tentang politik. Sekiranya ya, maka bagaimana? Dari sudut pandangan saya, yang pertama adalah mahasiswa diberi pandangan untuk berhak untuk bersuara di dalam isu politik. Kenapa dan bagaimana? Pertamanya, mahasiswa selaku generasi yang memegang amanah ilmu mempunyai autoriti serta amanah keilmuan untuk memberikan penilaian, untuk melakukan analisis, untuk memberikan penghujahan berdasarkan kerangka disiplin ilmu yang mereka ada, berdasarkan proses-proses pendidikan yang mereka lalui, yang menjadikan mereka mempunyai autoriti bagi berbicara tentang isu politik. Dan bagaimana mereka boleh bersuara tentang isu politik ini adalah melalui platform-platform aktivisme seperti wacana, diskusi, berpandangan dalam media massa, dan juga berpandangan di lapangan pilihan sama ada di dalam NGO maupun parti politik itu sendiri. Ini adalah cara bagaimana kita memberikan platform kepada generasi anak muda untuk bersuara tentang politik. Dan persoalan yang terakhir sekali, adakah dengan memilih untuk menjadi non-partisan, individu bicara tentang isu politik? Dan bagaimana mereka boleh bersuara tentang isu politik ini adalah melalui platform-platform aktivisme seperti wacana,
diskusi, berpandangan dalam media massa, dan juga berpandangan di lapangan pilihan sama ada di dalam NGO maupun parti politik itu sendiri. Ini adalah cara bagaimana kita memberikan platform kepada generasi anak muda untuk bersuara tentang politik. Dan persoalan yang terakhir sekali, adakah dengan memilih untuk menjadi non-partisan, individu tersebut tidak mengambil tahu berkenaan isu-isu politik? Pandangan saya bahawa apabila kita memilih untuk menjadi non-partisan, ia tidak bermakna kita tidak mengambil tahu tentang isu politik. Kerana maksud non-partisan itu sendiri adalah bukan tidak mengambil tahu tentang isu politik. Tetapi yang dimaksudkan dengan non-partisan itu adalah untuk melakukan penilaian secara adil tanpa dipengaruhi oleh mana-mana parti politik sepanjang proses penilaian tentang sesuatu isu dilakukan. Itu yang dimaksudkan dengan non-partisan. Dan non-partisan juga bukan bermaksud mahasiswa, seseorang individu yang non-partisan itu tidak mengambil pendirian untuk berpihak kepada mana-mana pihak. Menjadi satu kewajipan apabila penilaian dilakukan dan menemui kesimpulan, maka apabila telah sampai kepada kesimpulan, itu adalah jalan yang terbaik untuk kita mengambil pendirian yang seterusnya. Dan inilah yang dimaksudkan dengan non-partisan. Sebagai contoh, apabila di dalam sesuatu isu mahasiswa yang non-partisan melakukan timbang tara dan didapati isu tersebut lebih benar kepada analisis daripada parti B, maka selaku mahasiswa mereka berhak untuk menyatakan pendirian mereka menyokong parti B di dalam isu yang dibincangkan tersebut atas dasar penilaian mereka berdasarkan ilmu pengetahuan, bukan berdasarkan sentimen politik kepartian. Itulah yang dinamakan sebagai non-partisan. Sekian saja daripada saya, Muhammad Afif, sehingga kita bertemu lagi. Wallahu a'lam.